Iya, kena rohak aja dong. Ayos, se empujó, hacemos un teléfono, ¿eh? Yo. Mira, yo no, no. Ah, no, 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 no. Bangon di pesawat. Jauh aku rasa yang besar. Ini benar. Besar iung. Buku apa kalau jalan? Bila besar jalan. Hi, kau kulba. Sana. Lagi. Mami. Keren. Mari leroy. Bot. Bas. Video, video. Kalau kita kita tanda tempat. Kalau aja ni mukuh ada aja muka pos tahan ni. Kalau aja ni. Lepas apa pukuh saya usel pun. Rapu GoPro ba? Udah, cara itu. Di nama Ilha lo? Lagi di nama kau kau ni. Pamboto. Kalau ada picture ni apa? Di nama Ilhan. Ah, boleh sih di nama Ilhan. Mo ang fireman na damit po sila akin. Puro ton yung suranan sa kwan. Tolo. Ada mesin metal dari dia lagi. Itu nanya tu lagi. Tá bom.